Qiyamul Lail adalah perkara yang amat penting sekali. Ya. Walaupun majoriti menganggap bahawa sembahyang sunnah yang paling afdal, yang paling muakkad, the most preferable ialah sembahyang rawatib qabliyah ba'diyah. Itu majoriti. Kenapa? Kerana ia ada sembahyang yang mengiringi sembahyang fardu. Dan Nabi SAW pun tidak pernah meninggalkannya. Dan mungkin lagi ada sebab-sebab yang lain. Majoriti kata memang waktu paling afdal. Sebab itu kalau boleh kita jaga. Walaupun tidak kesemuanya. Ya. Kau nak ikut kan tak banyak pun. Berapa rawatib? Mu'akkad qabliyah ba'diyah? 10 atau 12. Ni tuan-tuan tahu belakang. Dah. Dia kadang lupa juga. Ya tak? 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isyak, 2 rakaat sebelum subuh. Dan 2 rakaat ni amat penting sekali. Afdal menurut majoriti. Kalau boleh kita jangan tinggal lah. Tak banyak pun 12 yang tuan. Sikit je. Orang lain-lain tu buat juga. 2 rakaat selepas zuhur, 4 rakaat sebelum asar, 2 rakaat sebelum maghrib, 2 rakaat sebelum isyak. Memang majoriti kata sembahyang-sembahyang rawatib. Tapi segelintir mengatakan bahawa salatul lail, sembahyang malam, terutama ba'da nisfil lail au akhiril lail, di tengah malam ataupun sekurang-kurang di satu pertiga yang akhir, itulah yang dimaksudkan dengan salatul lail ataupun qiyamul lail. Hak ni lebih afdal di sisi minoriti, dan saya personally suka pendapat yang itu, walaupun minoriti, walaupun tak ramai. Antaranya ialah al-Imam An-Nawawi rahimahullah, disebut dalam syarah Sahih Muslim bahawa majoriti kata fardu rawatib, tapi segelintir kata qiyamul lail ataupun solatul lail. Ya? Dan dia menyokong pendapat itu dengan katanya al-awwalu huwal aula wa awfaq lil hadis. Ya? Pendapat yang kata qiyamul lail adalah afdal adalah lebih baik dan lebih menepati akan hadis-hadis Rasulullah SAW. Dia bagi dua pendapat. Pendapat pertama kata afdal qiyamul lail. Pendapat kedua yang kata afdal rawatib. Kemudian dia kata pendapat yang pertama itu ada lebih aula dan lebih menepati hadis. Kerana Rasulullah SAW sebut dengan jelas. Very clear. Dalam hadis Bukhari daripada Abi Hurairah. Kata Nabi afdalu as-siyam siam syahrillahil muharram ba'da ramadhan wa afdalu solati ba'dal maktubati solatul lail. Ya. Kata Nabi seafdal-afdal puasa ialah selepas ramadhan, puasa pada bulan muharram. Sebagai ulama kata puasa pada bulan-bulan yang haram, ada dua tafsiran lah di situ. Ya. Puasa pada bulan muharram, bulan pertama kalender hijrah tu, ataupun juga puasa pada bulan-bulan yang haram. Mana bulan-bulan yang haram? Zulkaedah, Zulhijjah, Muharram, Rejab ya? Empat tu. Mana-mana lah kan? Tapi after that, Nabi kata, wa afdalus solah ba'dal maktubah solatul lain. Seafdal-afdal semayang, selepas semayang fardu ialah solatul lain, semayang malam. Jadi very clear. Dan Nabi kata hadza huwa al-awwal huwa al-aula wa awfaq lil hadis. Pendapat ni adalah lebih aula dan lebih menepati hadis Nabi. Dari sudut teori macam itulah. Tapi tak adalah kita sembahyang qiyamul lail tak sembahyang rawatib ataupun sembahyang rawatib tak sembahyang qiyamul lail. Ini satu ilmu supaya kita nampak. Ya. Dua-dua afdal, tapi yang mana lebih afdal, ya. Dan dua-dua kita buat insya-Allah taala ya. Dan Nabi SAW memberi penekanan yang banyak dalam bab sembahyang malam. Hatta Nabi SAW sebut pun dalam hadis Iyas yang diriwayatkan dalam Sunan Tabrani. Kalau kita belajar dalam kitab fiqh ada hadis itu. Di mana Nabi kata alaikum bi solatil laili walau hal basyatin wa man salla ba'dal isya fahuwa min solatul lail. Adalah kamu sembahyang malam walaupun sekejap. Siapa-siapa yang sembahyang selepas isya, maka dia sudah melakukan solatul lail, sembahyang malam. Ya. Dan kalau kita lihat fadilat sembahyang isyak subuh juga fadilat yang besar.
man sallal isya jama'atan fa ka'anna ma qama al-laila nisfahu wa man sallas subha jama'atan fa ka'anna ma qama al-laila kullahu. Ya. Hadis juga ini menyokong. Hadis ini juga menyokong. Di mana Nabi kata siapa-siapa semak isyak berjemaah dia dah dapat pahala dia kemulai separuh malam. Pasal isyak semayang malam kan. Siapa-siapa yang semayang subuh pula berjemaah dia telah mendapat pahala kemulai seluruh malam. Jadi waktu tengah malam tu tuan-tuan tak semayang, kalau tuan-tuan semayang semayang-semayang ni dapat dah pahala solatul lail atau kemulai tu. Dah hadis ni hadis Muslim yang diriwayatkan oleh Utsman bin Affan. Hatta Imam Ghazali rahimahullah dalam Ihya dalam bab sembahyang fardu berjemaah dia buat hierarki. Hierarki orang nombor satu sembahyang subuh dan isyak because of that hadis lah. Dan dia bawa hadis ni. Ya. Bila sebut sembahyang malam saja dia very related to qiyamul lail. Ya. Nampak. Jadi malam hanya satu malam. Tapi dengan sebab kita berjemaah isyak dan subuh Allah Ta'ala bagi 1.5 malam. Ada orang mungkin dia tak pernah qiyamul lail, tak ada dah bangun tengah malam ke 1/3 malam ke, kadang-kadang subuh je dia bangun. Tapi isyak dengan subuh dia consistently dia buat berjemaah. Mana tahu esok-esok dia tengok buku amalan dia qiyamul lail, qiyamul lail, qiyamul lail, qiyamul lail. Pasal Nabi cakap kan memang pahala qiyamul lail dapat walaupun tak betul-betul qiyamul lail, fadilatnya itu. Ya. Ha, jadi sembahyang isyak tadi dan subuh amat ditekankan supaya kita berjemaah ya. Ha, walau bagaimanapun Nabi amat memberi penekanan. Qiyamul lail yang dimaksudkan dalam bab ini dalam buku Al-Bayan bukan solatul lail yang kita duk buat ni. Tapi qiyamul lail di tengah malam.